Okey, kita sambung bahagian P. Okey, soalan nombor 4. Okey, untuk soalan nombor 4. Okey, untuk soalan 4A, dia bagi nilai Y sama dengan 1. Kemudian dia bagi syarat X kurang dari kosong. So, dia cuma nak the value of x. Maksudnya ada satu je nilai x kat sini. So sekarang kita ada y kuasa 2. <coughs> so y tu jadi 1 kuasa 2. Tambah dengan x kuasa 2 sama dengan 1 kuasa 3. Tolak 2x. So kita ada 1 tambah x kuasa 2 sama dengan 1 tolak dengan 2x. So, kita dapat persamaan kuadratik x kuasa 2 tambah dengan 2x sama dengan kosong. Jadi, kita boleh faktorkan x ni yang tinggal adalah x tambah dengan 2. So, dari sini kita dapat x sama dengan kosong dan x yang kedua sama dengan negatif 2. Okey, oleh kerana soalan kata nak nilai kurang dari kosong. So, jawapan ni kita kena reject. So, hanya tinggal nilai X sama dengan negatif 2. Okey, so seterusnya dia suruh cari dy dx. Okey, sebelum tu, kita labelkan dulu. Kita nak buat satu persatu. Ni nombor satu nombor 2, nombor 3, nombor 4. So ada 4 sebutan. Kita nak buat satu per satu. Okey, yang pertama. Kita ada Y kuasa 2. Kuasa datang ke depan. Salin semula dalam kurungan. Kuasa berkurang 1. Okey, berkurang 1. Tapi Y kuasa 1 kita tak tuduh lah. Darab dengan beza dalam kurungan dy dx okey itu yang nombor 1 nombor 2 kita bezakan x kuasa 2 dapat 2x sama dengan 3y kuasa 2 dy dx tolak dengan yang keempat dapat tolak 2 Okay, so kita kumpulkan dy dx di sebelah kanan. So kat sini kita dapat 2x tambah 2 sama dengan. So kita kumpulkan dy dx kat sini. Dia akan jadi 3y kuasa 2 tolak 2y. Jadi dy dx sama dengan 2 X tambah 1, medium faktorkan 2, per dengan medium faktorkan Y. So, 3Y tolak 2. Okay, ini adalah jawapan dy dx. Okey, kemudian seterusnya dia nak nilai dy dx tu sendiri. So, kita tengok kalau dia nak nilai dy dx tu ok kita ada tadi dy dx sama dengan 2 darab nilai x ganti dengan negatif 2 tambah dengan 1 per dengan yang kat bawah tu dia akan jadi 1 darab 3 tolak 2. So, jawapan akhirnya ialah negatif 2. Ok, ni adalah nilai dy dx. Ok. Kemudian, kita sambung soalan 4B. Ok, 4B. Ok, 4B soalan yang baru. Ok. So, kali ni kita nak study fungsi eksponen pula. So, fungsi eksponen kita yang dia bagi y sama dengan e kuasa kx. Okay, Meda akan buat pembezaan sehingga peringkat yang kedua. So, kalau Madam buat y prime, dia akan jadi salin semula soalan sebijik darab beza kuasa median dapat k kalau beza kali kedua kita akan dapat kita salin semula soalan sebiji darab dengan k so jadi k kuasa 2 okey sekejap kita tulis dekat sikit okey salin semula soalan sebiji darab dengan Beza kuasanya K. So, jadi K kuasa 2. Okey, apabila kita dah siap kesemua ni. Okey, kita nak buktikan sekarang. Pembezaan 2 kali. Ditolak dengan 3 kali ganda pembezaan sekali. Tolak 4Y. Kita nak buktikan jawapan dia sama dengan kosong. Okey, dah daripada pembuktian ni nanti kita akan dapat nilai K. Okey, bila kita masukkan nilai yang kita dah kira, kita akan dapat K kuasa 2, I e kuasa KX tolak dengan 3, K I e kuasa KX tolak dengan 4, I e kuasa KX. Okey, sama dengan kosong jadi kita boleh fakturkan E kuasa KX sebab dia sama. So kita dapat K kuasa 2 tolak 3K tolak 4 sama dengan kosong. So kita boleh fakturkan E. Okay, kalau kita fakturkan kat sini, Okey, kita faktorkan. Kita dapat E kuasa KX. Kita dapat K tolak 4. Kemudian K tambah 1 sama dengan kosong. So, yang ini yang pertama kita dapat K sama dengan 4. K sama dengan negatif 1. Okey, apa jadi pada E kuasa E kuasa KX? Okey, dia sama dengan kosong. Yang ini kalau kita buat loan, dia akan jadi loan kosong ni tidak valid. Okey, loan kosong tidak valid. So, jawapan ni adalah tidak valid. So, kita cuma ada dua jawapan iaitu K sama dengan 4. Okay, sama dengan negatif 1 untuk soalan 4C kita akan menggunakan first principle untuk mencari dy dx so dy dx kita adalah limix h menghampiri kosong so middle ada, ada 3 x tambah h kuasa 2 tolak 4 x tambah dengan h tambah dengan 2 tolak dengan 3x kuasa 2 tolak 4x tambah 2 semua sekali ni per dengan h so bila kita buka kembangan ni okey kita salin dulu yang tidak berubah ni kita akan dapat yang ni kita akan dapat 3x kuasa 2 tambah dengan 6hx tambah 3h kuasa 2 tolak 4x tolak 4h tambah 2 tolak 3x kuasa 2 tambah 4x tolak 2 semua sekali ni per dengan h. Dan kita dapati nilai yang tidak ada sebutan H akan mati. Okay. Yang ada semua yang melibatkan nilai H. Contohnya ini nilai H. Yang ini pun ada H. Yang ini pun ada H. Okay. Yang di bawah pun ada H. Itu menggambarkan kita boleh fakturkan. So, bila kita fakturkan, dia akan jadi Okay, dia akan jadi 6X tambah 3H tolak dengan 4 perkan dengan H dan dia mati. Okay, lepas tu kita gantikan nilai H dengan 6 kosong. Jadi dy dx kita jadi 6x tolak 4. Okey, ini adalah kaedah terbitan pertama. Okey, untuk soalan nombor 5 Okey, kita diberi nilai price. Kemudian kita diberi nilai purata. Okey, kalau daripada price, kita akan dapat nilai hasil. Okey, so kat sini hasil. Okey, semua sebutan ni kita darat dengan X. Hasil sama dengan 200x tolak dengan 2x kuasa 2 manakala fungsi kos pula kita akan dapat 0.4x kuasa 2 tambah dengan 8x tambah dengan 200 okey Daripada sini, kita boleh dapatkan nilai fungsi untung. Okay, fungsi untung iaitu untung sama dengan hasil hasil tolak dengan Okey, hasil tolak dengan kos. Tolak dengan kos. So, kita dapat 200x tolak 2x kuasa 2 tolak 0.4x kuasa 2 tolak 8x tolak 200 kita susun negatif 2.4x kuasa 2 tambah dengan 192x tolak dengan 200. So dari sini kita akan dapat nilai marginal profit iaitu negatif 4.8x tambah dengan 192. Dan kalau kita nak cari nilai bilangan kuantiti ataupun level of products, kita samakan dengan kosong. So, dari sini kita dapati kuantiti barang semasa keuntungan maksimum ialah 40. Okay. Ini adalah kuantiti barang pada nilai keuntungan maksimum. Dan daripada sini kita boleh dapatkan harga pada keuntungan maksimum iaitu harga untuk empat puluh barang sama dengan dua ratus tolak dua darab empat puluh. So harga barang ialah RM seratus dua puluh ringgit. Okey. Kemudian uh, ada satu lagi yang benda yang penting iaitu kalau kita dah kira nilai pi okey pi beza pertama ni kita kena buat beza peringkat kedua okey kita akan dapat negatif 4.8 kurang pada kosong maka terbukti keuntungan adalah maksimum. Ayat ini kita kena buat kewujudan nilai maksimum. Untuk soalan 5C, dia bagi, okay, kita dah kira yang ini untung daripada soalan tadi, soalan 5A, 5B. Kemudian soalan 5C dia mengenakan teks sebanyak RM24. So dari sini apabila teks dikenakan maka keuntungan akan berkurang. Okey, dia kita kena tolak dekat untung kasar tadi. 2.4x kuasa 2 tambah 192x tolak 200 kita tolak tax sebanyak RM24 darat dengan kuantiti barang. Jadi untung bersih ialah 2.4x kuasa 2 tambah dengan 168x tolak dengan 200. So dari sini kita boleh dapatkan kuantiti semasa keuntungan maksimum iaitu negatif 4.8x tambah dengan 168 sama dengan kosong. So, dari sini kita tahu kuantiti barang ialah sebanyak 35. So, kita nak kira berapakah kuantiti, berapakah keuntungan jika kita menghasilkan 35 barang. So kita gantikan dalam fungsi untung bersih. Okey. Kita gantikan 35. Okey, tambah dengan 1 darab dengan 35 tolak dengan 200. Maka keuntungannya ialah 2740.